sekolahnya mau mana? Kamu i sekolah ga? Ahi semua sekolah cak kelas tu kintu. Adi mau kolej sana sok. Adi semua kolej lo mana? Ko kolej tu kawan yang sok sensei saya. Mana sensei terkolej kolej lo? Ahi silu. Dosto botol ya. Kalau rata luka. Arsar ya bolak ami jauh. Kalau rata luka. Oh, adi bidai meeting aro. Botol bidor ni. Oh, adi bidai meeting aro. Botol bidor ni bolak dosto meeting tu aram. Risita Sharma. Hey, dosto mana sah? Tu mana ke bidor le? Botol bidor le ha. Ami orang stand tu hek kore bolagi orang mui mude. Jikalau bayar dulu ya sah, phone kali holor bidor oleh ha. Oh, pasti ya. Hands dengan guru pasti ya. Wah, Oscar. Harus ganti kok. Kami kemarin pulang ke sini nama apa nama? Harus ngomong apa nama Minasi Sudri. या वीडियो तो सब्सक्राइब करिबो आरो के लाइक करिबो लगे लाइक करिबो लगते सबै जन शेयर करि दे कोन माने युट्युब ओके
কনসেপ্ট আমাৰ আজি কলেজৰ বতা বিতৰণ অনুষ্ঠান লগতে Hei dosto, kualalor perahi, korpai lulu dosto, aru kawa pursa puru kholai lulu, aru adi video tu ikhna khaman malu, jodi video tu sebar bala like kori bas, share bala kori bas, channel tu subscribe kori bas dosto, bye bye dosto.